Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua pelajar. Hari ini saya akan membincangkan latihan satu karangan bahan rangsangan. Baiklah, kita mulakan kelas pada hari ini. Pertama sekali, ini adalah contoh karangan bahan rangsangan. Okey, mari kita baca soalan. Maklumat di bawah berkaitan dengan rumah terbuka dalam kalangan masyarakat. Uraikan pendapat anda tentang amalan rumah terbuka panjangnya huraian anda hendaklah antara 150 hingga 200 patah perkataan jadi bila kamu tengok saja soalan ni kamu akan nampak uh, first kali kamu akan nampak dia punya tajuk utama perluas konsep rumah terbuka di sekolah kata Hamisa kamu juga nampak gambaran orang ramai tengah menyambut uh, rumah terbuka menyambut hari raya dekat rumah terbuka jadi kat ayat kat sini pun dia bagi tahu rumah terbuka dan juga ada maklumat tambahan iaitu uh, pantun yang uh, menerangkan tentang rumah terbuka sebagai contoh okey bunga kenara harum mewangi subur di desa tengah halaman rumah terbuka mari dikunjungi tradisi bonda sepanjang zaman Menuju ke pekan berjalan bentara, hajatnya satu mencari ku ini. Saling bermaafan beramah mesra, semangat bersatu, kekal harmoni. Jadi, dekat sini kamu boleh nampak uh, masuk tersirat bagi rumah terbuka. Sebagai contoh, rumah terbuka mari dikunjungi tradisi bonus panjang zaman. Maksudnya, kat sini rumah terbuka merupakan salah satu tradisi yang diadakan di sepanjang zaman dan dekat perenggan kedua juga saling bermaafan beramah mesra semangat bersatu kekalkan harmoni maksudnya antara uh, aktiviti yang dijalankan di rumah terbuka adalah saling bermaafan beramah mesra yang dapat mengekalkan harmoni jadi pertama sekali kita akan membincangkan Pendahuluan. Okey, first kali nak mulakan pendahuluan, kamu mesti tahu apakah tema yang kamu nak bincangkan. Berdasarkan kamu tengok um, soalan ni, kamu dapat kena pasti tak apa tema utama dalam soalan ni. Okey, kamu tengok apakah perkataan yang paling banyak diulang-ulang, dibesarkan. Macam perkataan yang di dibolkan, dibesarkan. Okey, apa perkataan yang paling banyak yang kamu dapat dapat nampak? Okey, kat sini kebanyakan perkataan yang diulang adalah perkataan rumah terbuka. Jadi, tema apakah tema yang perlu dibincangkan berdasarkan soalan ni adalah konsep rumah terbuka. Jadi, nak memulakan ayat bagi pendahuluan ialah konsep rumah terbuka merupakan salah satu tradisi sambutan perayaan yang sering diamalkan oleh pelbagai kaum seperti sambutan Hari Raya, Aidilfitri, Tahun Baru Cina, Diwali dan sebagainya. Jadi, jadi kamu kena bagi tahu apa tu Rumah terbuka. Kamu kena huraikan apa tu maksud rumah terbuka. Okey, sebagai ayat pendahuluan yang pertama. Okey, seterusnya kamu kena teruskan dengan ayat rangsangan. Okey, ayat rangsangan merujuk kepada mengapa perkara tersebut berlaku. Mengapa rumah terbuka berlaku. Okey, jawapannya. Rumah terbuka diadakan bagi memberi peluang kepada ahli keluarga atau masyarakat untuk berkumpul menyambut perayaan bersama-sama. Jadi, kenapa rumah terbuka tu diadakan? Rumah terbuka ni diadakan untuk memberi peluang kepada ahli keluarga atau masyarakat untuk berkumpul menyambut perayaan bersama-sama. Okey, seterusnya pendahuluan kamu kena teruskan ayat arahan iaitu kehendak soalan yang dibincangkan. Jadi, ayat arahan kamu mestilah memulakan dengan menulis perkataan ayat arahan iaitu perkataan arahan iaitu persoalannya apakah kebaikan-kebaikan rumah terbuka kepada masyarakat jadi ini adalah tiga ayat yang kamu boleh tulis dalam pendahuluan mestilah ada ayat tema ayat rangsangan dan juga ayat arahan okey seterusnya Okey, seterusnya kita nak keluarkan isi daripada petikan dan juga pantun yang diberikan dalam soalan tadi. Okey, pertama sekali kamu boleh baca dulu petikan ni, kamu analisiskan dulu petikan ni. Okey. Pertama sekali kamu baca tajuk dia, perluas konsep rumah terbuka di sekolah kata Hamisa. Pembantu Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Sabah, Datuk Hamisa Samad. Menyeru konsep rumah terbuka sambutan perayaan diperluas ke sekolah-sekolah. Menurutnya konsep rumah terbuka yang dianjurkan bukan sahaja memeriahkan sambutan perayaan tetapi juga dapat memupuk pelbagai nilai positif khususnya dari aspek perpaduan dan pengukuhan sil silaturahim. Okey, dekat sini kamu boleh nampak dah satu uh, dua isi yang ada dalam petikan ni sebagai contoh okey kan tadi kita persoalan kita adalah apakah kebaikan-kebaikan rumah terbuka jadi apa kamu baca petikan ni petikan ini kamu dapat kenal pasti antara kebaikan-kebaikan rumah terbuka adalah untuk memeriahkan sambutan perayaan dan juga mengukuhkan silaturahim Okay, so isi pertama, memeriahkan sambutan perayaan, mengeratkan silaturahim. Okay, lepas tu kamu boleh sambung baca petikan ni. Kamu kena pasti ada lagi tak? Ada lagi tak isi? Okay, apabila cikgu dah baca petikan ni, cikgu kena pasti bahawa tak ada dah isi tapi hanya huraian kepada isi yang saya berikan tadi memeriahkan sambutan perayaan dan juga mengeratkan silaturahim. Sebagai contoh yang saya gariskan kuning ni. Yang pertama ni ini adalah isi, ini adalah huraian bagi isi mengeratkan silaturahim. Sebagai contoh mengeratkan hubungan warga sekolah dengan ibu bapa dan masyarakat setempat. Okey, bagi isi yang ketiga, kamu boleh dapat dalam pantun ni iaitu melalui saling bermaafan beramah mesra semangat bersatu kekalkan harmoni. Jadi isi bagi uh, ayat dalam pantun ini ialah mengekalkan keharmonian. Jadi ini adalah isi tersurat. Jadi kamu kena kenal pasti isi tersurat dalam pantun ini. Okey, seterusnya seterusnya kita akan mulakan Isi satu tadi isi satu kita ialah memeriahkan sambutan perayaan. Okey. Apakah kehendak soalan bagi memeriahkan sambutan perayaan? Apa yang kamu boleh cakap sebagai pengenalan kepada isi memeriahkan sambutan perayaan? Okey. Kamu boleh tulis satu daripada kebaikan rumah terbuka ialah memeriahkan sambutan sesuatu perayaan. Kamu mestilah mulakan dengan ayat permulaan seperti satu daripada kebaikan ataupun pertama sekali, pertama dan sebagainya. Lepas tu kamu terus, kamu kena huraikan isi kamu. Itu mengapa, mengapa kamu katakan rumah terbuka dapat memeriahkan sambutan perayaan. Okey, kamu boleh tulis kamu kena mulakan dengan penanda wacana seperti hal ini dikatakan demikian. Okey, hal ini dikatakan demikian kerana pada hari terbuka diadakan ahli keluarga atau anggota masyarakat di sebuah kawasan berkumpul untuk menyambut perayaan bersama-sama. Bagaimana? Bagaimana? Rumah terbuka tu diadakan. Okey. Kamu boleh sambung dengan memberi contoh. Sebagai contoh, kamu kaitkan dengan mana-mana perayaan? Kalau saya, saya kaitkan dengan hari raya Aidilfitri. Sebagai contoh, pada hari raya Aidilfitri, sambutan dimeriahkan lagi dengan rumah terbuka di mana pelbagai hidangan seperti ketupat, rendang dan lemang disediakan dan semua masyarakat berbilang kaum dijemput hadir. Okey. Kamu dah bagi huraian dan contoh dan akhir sekali untuk isi pertama kamu mesti kena bagi tahu kesan dia. Kesan daripada isi kamu iaitu memeriahkan sambutan perayaan. Okay, apa kesan dia kepada masyarakat? Okay, kamu boleh tulis Kamu boleh tulis impaknya masyarakat berbilang kaum dapat bersama-sama menikmati juadah hari raya Aidilfitri dan memeriahkan suasana. Jadi kamu boleh mulu, memulakan ayat kesan dengan uh, penanda wacana seperti impaknya ataupun kesannya. Jadi kamu kena bagi kesan kepada isi kamu iaitu memberikan sambutan perayaan kepada masyarakat. Apa kesan dia kepada masyarakat? Jadi kamu ingat dalam isi mesti adalah ada ayat topi iaitu kehendak soalan yang ia, iaitu kamu menerangkan isi kamu yang kedua, ayat huraian iaitu kenapa kamu uh, menyatakan isi kamu. Kenapa? Alasan kepada isi kamu. Dan seterusnya, bagaimana iaitu kamu memberi contoh dan juga kesan iaitu kesan daripada isi kamu kepada masyarakat. Okey, seterusnya. Okey, isi yang kedua. Isi kedua mengeratkan silaturahim. Okey, apa kehendak soalan dengan isi dua ni? Okey, kamu boleh mulakan dengan penanda wacana. Sebagai contoh, selain daripada memeriahkan suasana, kebaikan rumah terbuka juga dapat mengeratkan silaturahim antara ahli keluarga atau masyarakat. Okey, kenapa kamu kata dia dapat mengeratkan silaturahim antara ahli keluarga atau masyarakat? Okey, kamu boleh memberi reason kepada uh, penyataan kamu tadi. Dengan, uh, kamu mulakan dengan penanda wacana seperti hal ini kerana rumah terbuka membolehkan ahli keluarga atau masyarakat yang jarang bertemu dapat berkumpul dan mengeratkan hubungan. Lepas tu, kamu ingat kamu kena bagi contoh. Okey. Sebagai contoh, penganjuran rumah terbuka di sekolah dapat mengeratkan hubungan sila, silaturahim antara guru dan ibu bapa. Jadi apakah kesan daripada isi kamu ni? So kesan dia ahli keluarga atau masyarakat berpeluang untuk saling mengenali dengan lebih rapat dan mewujudkan persekitaran yang harmoni. Jadi kamu ingat setiap isi mestilah ada ayat topik, ayat huraian iaitu huraian kepada isi kamu, ayat contoh contoh kepada isi kamu dan ayat kesan kesan kepada isi kamu. Okey, seterusnya isi tiga. Isi tiga iaitu mengekalkan keharmonian. Jadi, apakah kehendak soalan bagi isi mengekalkan keharmonian ni? Okey, pertama sekali. Okey, isi ketiga adalah isi yang terakhir. Jadi, kamu boleh mulakan dengan penanda wacana akhir sekali. Sebagai contoh, akhir sekali, rumah terbuka juga dapat mengekalkan kehar keharmonian dalam sesebuah masyarakat. Kenapa kamu kata rumah terbuka dapat mengekalkan keharmonian dalam sesebuah masyarakat? Kamu kena bagi reason kepada isi kamu tadi. Okey. Reason Reasonnya adalah kamu boleh mulakan dengan penanda wacana seperti Hal ini kerana sewaktu di rumah terbuka, masyarakat dapat beramah mesra dan saling bermaaf maafan. Okey, kamu bagi dah uh, huraian kepada isi kamu. Kamu juga perlu tambahkan contoh macam mana kamu kata, Masyarakat dapat beramah mesra dan saling bermaaf-maafan sewaktu di rumah terbuka. Kamu kena bagi contoh. Jadi, ayat contoh, kamu boleh tulis sebagai contoh, menjadi tradisi masyarakat Melayu untuk saling bermaaf-maafan sewaktu hari raya Aidilfitri. Dan ini boleh dipraktikkan oleh masyarakat tanpa mengira latar belakang. Jadi contohnya, kamu boleh kaitkan dengan tradisi masyarakat Melayu yang saling bermaaf-maafan sewaktu hari raya Aidilfitri dan kamu juga boleh katakan amalan ini boleh dipraktikkan oleh masyarakat lain tanpa mengira latar belakang. Jadi apa kesan apa kesan kebaikan rumah terbuka dalam mengekalkan keharmonian kepada masyarakat, apa kesan dia? So, kamu boleh tulis kesannya keharmonian dalam sesebuah masyarakat dapat dikekalkan. Jadi, apabila satu masyarakat ni saling bermaaf-maafan, beramah mesra, jadi keharmonian dalam masyarakat tu dapat dikekalkan. Jadi, untuk isi yang ketiga kamu perlu ingat mestilah mempunyai ayat topi iaitu pernyataan isi kamu ayat huraian iaitu kenapa kamu katakan isi tu iaitu mengekalkan keharmonian sebab kenapa kamu katakan isi tu okey seterusnya kamu kena bagi ayat contoh iaitu kenapa, bagaimana uh, isi tu terjadi sebagai contoh menjadi tradisi masyarakat Melayu. Dan akhir sekali, ayat kesan iaitu kesan daripada isi kamu iaitu mengekalkan keharmonian. Kesannya, keharmonian dalam sesebuah masyarakat dapat dikekalkan. Okey. Akhir sekali kita akan buat kesimpulan. Dalam kesimpulan mestilah ada ayat kesimpulan dan juga ayat cadangan umum. Okey. Ayat kesimpulan kamu boleh mulakan dengan penanda wacana kesimpulannya. Sebagai contoh, kesimpulannya terdapat pelbagai kebaikan penganjuran rumah terbuka. Dan kamu boleh sambung dengan ayat cadangan umum iaitu dimulakan dengan penanda wacana oleh itu. Ingat kamu kena guna penanda wacana oleh itu. So, contohnya oleh itu penganjuran rumah terbuka terbuka sewajarnya diadakan pada setiap perayaan. Jadi, ini adalah contoh kesimpulan. <coughs> Okey, baiklah. Cikgu akan ulang daripada awal balik. Itu apa yang kamu perlu ada dalam setiap uh, karangan bahan rasangan. Pertama sekali, kamu mestilah ada pendahuluan iaitu pendahuluan tema. Tema yang perlu dibincang, dibincangkan, kamu kena kenal pasti apakah tema, apakah perkataan atau pernyataan yang selalu diulang-ulang dalam soalan ni. Kamu kena kenal pasti konsep ataupun tema bagi soalan kamu. Lepas tu ayat rangsangan iaitu kenapa tema kamu tu berlaku. Apa penyebab dia. Okey. Lepas tu ayat arahan. Ayat arahan mestilah dimulakan dengan perkataan persoalannya dan apakah yang apakah yang soalan ni nak suruh kita cari. Okey. Kamu tengok isi, kamu tengok kamu baca setiap petikan, baca pantun ni. Jadi kamu kena pas, kenal kenal pasti apa yang soalan nak. Jadi kalau berdasarkan soalan ni, um, soalan ni nak Kebaikan-kebaikan rumah terbuka kepada masyarakat. Okey, seterusnya isi. Selepas kamu dah buat pendahuluan, kamu kena kenal pasti isi. Okey, apa isi pertama iaitu memeriahkan suasana perayaan, mengeratkan silaturahim, mengekalkan keharmonian. Jadi, pertama sekali kamu kena baca dulu petikan ni. Okey, petikan tu kamu kena kenal pasti. Uh, persoalan tadi kan persoalan tadi kebaikan kebaikan jadi untuk menjawab persoalan tu apa kebaikan kebaikan rumah terbuka jadi kamu kena kenal pasti dalam petikan ni ini adalah isi tersurat isi yang ada dalam ni sebenarnya kamu kena kena tahu juga isi tersirat iaitu isi yang tak dinyatakan direct dalam uh, soalan sebagai contoh dekat dalam pantun ni isi tak dikatakan tak diberi secara direct tapi kamu boleh baca pantun ni dan fahamkan pantun ni kamu boleh kena pasti ada isi tersirat dalam pantun ini iaitu yang saya saya garis ni mengekalkan keharmonian. Okey. Seterusnya isi, peringkat isi. Mestilah ada ayat topi, ayat huraian, ayat contoh dan ayat kesan. Jadi untuk um, karangan baharan sangan ni kamu boleh buat satu pendahuluan, tiga isi dan juga kesimpulan. Okey, ini adalah jawapan bagi isi satu. Kamu kena ingat mestilah ada ayat topik, ayat huraian, ayat contoh dan ayat kesan. Kalau kamu buat kesemua, uh, kesemua elemen ni, kamu akan mendapat markah full. Okey? Sama juga kepada isi yang kedua, mestilah mempunyai ayat topik, ayat huraian, ayat contoh dan ayat kesan. Okey, sama juga bagi isi tiga, mestilah ada ayat topik, ayat huraian, ayat contoh, ayat kesan. Dan akhir sekali, kesimpulan, mesti ada ayat kesimpulan dan juga ayat cadangan umum. Bagi ayat kesimpulan, kamu boleh menyimpulkan segala uh, segala isi huraian yang kamu telah berikan tadi. Okey. Dan juga ayat cadangan umum. Jadi, kamu kena bagi cadangan. Apa cadangan kamu supaya kamu dapat uh, improve kan. Dapat uh, meningkatkan lagi rumah terbuka ni. Sebagai contoh, oleh itu, penganjuran rumah terbuka sewajarnya diadakan pada setiap perayaan. Jadi, saya harap uh, kamu semua dapat memahami um, per, pengajaran yang saya cuba sampaikan ni. Uh, sekian daripada saya. Terima kasih.